Okay, ternyatanya memang semuanya tulisan Korea. So, tak faham satu apa benda pun. Okay. Tolong abangkan suara daripada luar tu. Dia orang ni memang tak boleh nak diam. Yang dinyatakan hanyalah yang boleh faham dari gambar, masukkan bateri, plug kat USB komputer atau PC atau laptop. Okay, mouse dia. Apa dia tulis? Wireless. Okay, wireless dia punya USB dia kat sini. Okay, bateri. Oops. Okay. Dan ditangkan sekali dengan bateri. Okay. Power function. Keyboard. Tak tahulah keyboard dia pakai. Oh, quite heavy. Oh, nice, smooth. Nampak tak? Ting ting. So cute. Okay, apa dia tulis? Okay, bahasa Korea. Sis tak faham. Tak tahu sekeping pun. Yang tahu for sale in Korea only. So macam mana boleh keluar Malaysia? How? Oopsie. So tak ada apa-apa lampu. Tak ada apa-apa lampu. Kita kena plug in dekat komputer lah. So nak tahu okey tak okey. Jom! Ni tak ada on off. Ni tak ada on off. Just plug. Once kita plug in, akan device, new device detected. So kita set up lah. So keyboard dengan mouse. So function lah. Sekejap, ha. Okay, kita ada order juga pad ni, tapi apa, mouse pad, tapi tak sampai lagi. Kita pakai yang bilik punya lah. Ini nak kena tekan dulu. Kena tekan sampai lampu ni function. Okay, mana Excel. Kita nak guna Excel lah. Kita masukkan perkataan word. Okay. Okay, boleh function. Kod promo kosong. Jenama Nestle. What? N-S-T-L-E. Oh. Jenama kecil dia lah. ABC, sorry. ABC flavor. F-L-A-V-O-U-R. Okay, nice juga. Oh, just nice. I like it. Very soft. Jagung. Kacang merah. Kelapa. That's nice. Satu, satu liter.
Harga dia tak ingat. Nanti kita save ni. Not bad, not bad, not bad. So, Sanrio Korea keypad and mouse ni memang best mode aja. Tapi sis bukan nak pakai dengan laptop ni, sebab kita ada project custom made PC in future, okay? Sehingga itu, nanti dulu sis nak share ada satu lagi barang. Aha, inilah dia. Apa ni? Inilah mousepad ataupun table mat untuk laptop. Tapak getah dia ni memang berat dan juga tak bergerak lah, anti-slip. Dan dia penting, dia yang penting-penting sekali adalah cute. Sangat-sangat cute, comel macam tu. Okay, jom kita letak dekat kita punya computer table. Tara, baru nampak ciri dan comel sikit kan? So, sampai sini sahaja sehingga kita berjumpa lagi di lain entry, okay? Bye! Assalamualaikum!